Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada para penonton di sana jangan lupa subscribe channel YouTube rasmi kami Ustaz Wadi Anwar Official supaya anda tidak ketinggalan video-video dan ceramah-ceramah terkini saya. Semoga kita mendapat manfaat. Terima kasih. Sekali lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل أقدة من لساني يفقه قولي اللهم اهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد sallallahu alaihi wasallam. Tamu sekali nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Kedua radhina billahi rabba kami semua redha Allah Tuhan kami. Wa bil islami dinana. Kami semua redha Islam cara hidup kami. Wa bi Muhammadin rasulah. Dan kami semua redha bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang nabi dan rasul kasih pengusut pengerusi majlis em um, pengerusi masjid ar-rahman mukim mukim kubang batang em um, kuasa masjid para pegawai tuan-tuan imam Seterusnya Muslimin dan Muslimat, Insya Allah ramai orang soleh dalam majlis kita pada malam ni. Insya Allah. Syukur pada Allah SWT um, boleh datang rumah Allah dan malam ni masuk malam kedua ataupun masuk hari yang kedua Dhul Hijjah. Siang tadi satu Dhul Hijjah. Masuk Maghrib tadi dua Dhul Hijjah. Kita selalu dengar sepuluh terakhir Ramadan. Orang berlumba-lumba untuk melakukan ibadah. Ada lagi sepuluh hari yang ulama sebut lebih afdal daripada 10 terakhir Ramadan iaitu 10 awal Zulhijjah ramai terlepas pandang tu Maulana Husin ke di belakang bukan ha, nampak macam Maulana Husin bukan ah ha? betul bukan oh, akan ada ulama Maulana Husin di bukan okey baik. Okey, bukan bukan. Saya ingat ada satu ulang ulama hadis di Kota Baru. Maulana Husin. Hmm. Ramai kita terlepas pandang, selalu kita tumpu untuk banyakkan sedekah, banyakkan puasa, banyakkan solat, banyak buat benda baik 10 malam terakhir Ramadan. Dalam Islam ada satu lagi sepuluh iaitu sepuluh hari terawal Dhul Hijjah. Hari ini dah masuk hari kedua, belum terlewat. Sebilangan besar ulama sebut sepuluh hari terawal Dhul Hijjah ini lebih afdal daripada sepuluh malam terakhir Ramadan. Subhanallah. Sebab, kata para ulama, 10 hari terawal Dhul Hijjah ini menghimpunkan ibadat-ibadat yang tidak ada pada 10 malam terakhir Ramadhan kesemuanya. 10 hari terawal Dhul Hijjah menghimpunkan semua. Baca Quran digalakkan banyak, puasa digalakkan banyak, semayang sunat digalakkan banyak, bersedekah digalakkan untuk banyak. Dan satu ibadat yang tidak ada pada bulan lain Iaitulah mengerjakan haji dan umrah Umrah ada semua bulan, haji Haji sahaja yang ada pada bulan ini Menjadikan kata para ulama Jawapan kepada kenapa Allah menyebut Beberapa kali dalam Quran Tentang kelebihan 10 hari terawal Zulhijjah ini Antaranya dalam surah Al-Fajr Bismillahirrahmanirrahim Allah bersumpah Wal fajri wal layalin 'ashr wash shaf'i wal wath wal laini idza yasr Wal fajri wal layalin 'ashr dan 10 hari iaitu 10 hari pada bulan Zulhijjah Sekarang pada malam ni dah masuk hari yang kedua Zulhijjah alhamdulillah saya nak ajak tuan-tuan semua kita niat untuk sama-sama menambahkan amal ibadat bermula daripada hari ini sampai lagi 9 hari. Double gandakan. Siapa yang suruh gandakan? Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang suruh gandakan ibadat? Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Adakah Rasulullah menggandakan ibadat? Ya. Nabi membanyakkan ibadat pada 10 hari pertama Dhul Hijjah sehingga Nabi sebut tidak ada hari-hari yang lebih afdal, yang lebih utama daripada 10 hari ini. Nabi isytihar 10 hari terbaik dunia dalam masa setahun. Setahun ada 360, 10 hari terbaik adalah 10 hari terawal Dhul Hijjah. Sahabat tanya, walal jihadu ya Rasulullah, walal jihad, adakah jihad pun tak boleh menandingi kelebihan itu? Nabi kata ya. Jihad pun tidak boleh menandingi kelebihan 10 hari. Terawal, 10 hari awal, bukan 10 hari tengah, bukan 10 hari belakang. 10 hari awal Dhul Hijjah. Nabi kata jihad pun tak boleh menandingi kecuali orang itu pergi berjihad berperang fi sabilillah dan dia tak bawa balik apa-apa. Dia tak bawa balik apa-apa. Kesemuanya habis fi sabilillah termasuk nyawanya. Yang itu lebih besar. Yang itu lebih lebih besar. Maka para sahabat dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membanyakkan semua jenis ibadat. Sayyiduna Abu Hurairah Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma masuk satu Zulhijjah mereka bertakbir di mana-mana mereka pergi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Keluar daripada rumah, pergi ke pasar, keluar daripada rumah di jalan-jalan keluar di rumah pergi ke mana-mana tempat Sayyidun Ibn Umar dan Abdullah uh, Ibn Umar dan Abu Hurairah mereka membanyakkan takbir di mana-mana sebab niat untuk banyak ibadat antara jenis ibadat adalah berzikir apa saja ibadat tuan-tuan niat mulai sekarang mulai sekarang pasang Sepuluh jenis ibadat yang kita nak tambah. Tak perlu banyak. Setiap sepuluh itu tambah sikit-sikit saja. Contoh, bersedekah. Kalau bulan biasa kita sedekah Jumaat sahaja, contoh, sepuluh ringgit. Masuk satu Dhul Hijjah, tiap-tiap hari kita bagi sepuluh ringgit. Contoh. Ataupun setiap hari kita bagi lima ringgit. Ikut kemampuan rezeki yang Allah amanahkan di dalam kehidupan kita. Kemudian yang kedua membanyakkan semayang. Saya sebut secara laju membanyakkan solat. Membanyakkan solat, siapa yang selain bulan lain dia semayang di rumah satu sampai sepuluh usaha untuk datang ke masjid. Solat berjemaah. Insya Allah dia niat untuk membanyakkan ibadat awal Dhul Hijjah. Barakah dia buat perubahan tersebut. Allah hadiahkan dia untuk solat berjemaah sehingga akhir hayat dia. Kita tak tahu. Sebab ini adalah waktu yang barakah. Siapa yang pilih? Allah yang pilih. Siapa yang menciptakan alam? Allah yang menciptakan alam ini. Dan Allah bagi tahu dalam Quran, aku yang khususkan 10 hari terawal Dhul Hijjah untuk ia menjadi hari yang barakah. Untuk dimulakan taubat nasuha. Untuk dimulakan apa-apa ibadat sebagai penambahan. Mula pada hari ini. Banyak keberkatan yang didapati oleh para ulama' bila mereka pilih untuk mula menambah ibadat dalam 10 hari terawal Dhul Hijjah, Allah buka pintu rahmat yang luas. Kemudian dia mendapati diri dia mudah untuk melakukan ibadat sampai akhir tahun. Mula bila? Dhul Hijjah. Kemudian puasa. Tak pernah puasa sunat. Last kali dulu Ramadan. Itulah terakhir. Ramadan Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah dah 60 hari. Dah 60 hari. Belum ada puasa sunat kosong. Kosong bilangan puasa sunat. Puasa esok atau lusa Sahri. Dia tak pernah puasa sunat. Ramadan adalah puasa terakhir. Dah 60 hari. Ramadan, Syawal, Zulqaidah. Dah 60 hari. Mula puasa sunat dalam bulan Zulhijjah mula esok atau lusa atau tulat insyaallah Allah Subhanahu taala buka pintu hati dia untuk berpuasa sunat ulama salaf 1400 tahun yang dulu mereka ramai di kalangan mereka yang mengerjakan haji pada setiap tahun yang mengerjakan haji pada setiap tahun Sayyiduna Sufyan Al-Thawri Seorang ulama besar Mujtahid mutlak Berada pada tangga yang paling tinggi Mujtahid mutlak ni kedudukan paling tinggi Penguasaan ilmu Orang yang salih Sufyan Al-Thawri Mengerjakan haji sebanyak 70 kali Tuan-tuan boleh tengok Buka Google, tulis Ulama-ulama salaf yang mengerjakan haji Tengok banyak cerita nanti akan keluar Tapi bahasa Arab lah, banyaknya bahasa Arab Al-Hajj Ma'a salafina salih Al-Hajj Ainda ulama inas salaf Tajuk-tajuk ha, tu -tajuk lah Dalam bahasa Arab, kita akan tengok ramai Mereka akan Imam Sufyan al-Thawri Dia buat haji 70 kali dia berdiri di Mina atau Muzdalifah Saya tak ingat, di Muzdalifah tak silap saya Dia kata, wahai Allah Dia berdoa, tuan-tuan tengok, -tengok, tengok Ini Karamah doa kepada umat Nabi Muhammad Siapa sahaja Siapa sahaja di kalangan umat Nabi Muhammad Jangan risau Allah makbul doa kamu Baik sangka dengan Allah Allah makbul doa kamu Baik sangka dengan Allah Allah makbul doa kamu InsyaAllah Sayyidina Sufyan angkat tangan Kali yang ke-70 mengerjakan haji Dia kata Ya Allah Di tempat inilah Muzdalifah Kalau tak silap saya Muzdalifah atau Mina begitulah Dia kata Ya Allah Di tempat inilah Kali yang ke-70 tahun Aku mengangkat tangan kepadamu Untuk tidak menjadikan Ini kali terakhir aku mengerjakan haji Tiap-tiap tahun dia berdoa Untuk mengerjakan haji itulah kali ke-70 Dia mengangkat tangan Dia kata Ya Allah Tahun ini aku malu untuk sebut kepada kamu Untuk men tidak menjadikan ini kali yang terakhir Malu nak sebut Sudah 70 kali Allah makbulkan doa dia Kita dah 64 Belum haji lagi Biasa, relax Duit ada Duit ada dah 64. Saya tak saya tak perli siapa-siapa tau, saya tak kenal tau. Satgi baling kasut pula. <tuh> saya tak kenal ni. Duit ada sudah 64, dia tak pergi haji lagi, dia pun tak kisah aja, duduk saja. Al Sufian Sufyan Al-Sauri kali yang ke-70 dia angkat tangan dia kata wahai Allah dah 70 kali engkau makbulkan. Aku malu nak berdoa. Tuan-tuan sekalian, dia balik lepas beberapa bulan meninggal Imam Sufyan Al-Sauri meninggal macam tu sekali rapat dengan Allah seperti seolah-olah kita dengan ayah kita seolah-olah kan boleh minta waktu kecil dulu ni minta RM5 nak minta RM20 boleh dapat insya-Allah Wahai Allah, sudah 70 kali aku minta, aku malu ya Allah nak minta untuk datang lagi tahun depan. Tak minta tahun tu. Tahun itu, Imam Sufyan tidak minta dengan Allah untuk mengerjakan haji. Balik berapa bulan, meninggal dunia. Doa. Kemudian bacaan Quran. Banyakkan bacaan Quran. Duduk dalam masjid sehingga terbit matahari. Daripada solat subuh, datang, duduk sampai terbit matahari pukul tujuh lima minit sambung bacaan Quran, zikir dengar kuliah tujuh setengah, solat duha dua rakaat, Allahu Akbar sesiapa yang pergi mengerjakan solat subuh berjemaah kemudian ataupun semayang subuh dalam keadaan berjemaah kemudian habis solat dia duduk berzikir atau baca Quran atau mendengar tazkirah kanat lahu Sampai terbit fajar Dia tunggu pula waktu untuk duha Dia tutup dengan salat rakaatain Nabi kata dia tutup dengan solat dua rakaat Duha dua rakaat Tujuh setengah Nabi kata Kanat lahu ka ajri hajatin wa umrah tamatan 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 Hak ni ramai tak buat Nabi kata dapat seolah-olah dia telah mendapat pahala mengerjakan haji dan umrah Pahala penuh, pahala penuh, pahala penuh Nabi ulang Subhanallah Subhanallah Ramai yang tak buat Ramai yang tak buat Depan mata kita, peluang depan mata kita Tak buat Datang solat subuh, berjemaah, ambillah sebulan sekali. Sekarang hari yang mulia, 10 hari ni hari yang mulia, ambil sekali. Ambil sekali. Ha, esok hari kerja, susahlah, ahad. Kelantan, Terengganu, Kedah, kita kerja, ahad kan. Ha, susah sikit nak kena keluar awal. Ambil hari cuti. Jumaat atau Sabtu, buat. Duduk. Niat sekarang. InsyaAllah Jumaat depan, datang berjemaah, subuh sampai tujuh setengah solat duha dua rakaat. Kemudian sedekah, membanyakkan sedekah. Masuk sepuluh hari pertama Dhul Hijjah bersedekah. Sehari seringgit ke, sehari lima ringgit ke, ikut kemampuan. Allah tahu berapa sen Allah letak dalam bank kamu. Allah tahu berapa sen. Kalaulah seekor semut hitam, Allah boleh dengar bunyi telapak kakinya. Allah tahu dia berjalan di mana. Seekor semut hitam di atas batu hitam yang gelap gelita diketahui setiap ekor itu pergerakan mereka oleh Allah Subhanahu Wa ta Taala. Maka Allah tahu berapa banyak rezeki yang Allah bagi kepada kita. Allah tahu. Bila kita bersedekah, kita kata takat ni aja mampu ya Allah takat ni yang mampu bagi RM5. Tadi pergi pasar pun dah RM200 habis. Kan? Ha. Kemudian mengerjakan solat secara berjemaah. Ambil ruang 10 hari yang barakah ini datang buat jemaah, Allah buka pintu hidayah untuk dia mengerjakan jemaah. Allah pemudahkan jalan untuk dia selepas itu sepanjang tahun untuk dia berjemaah di masjid. Subhanallah. Sebab apa? Sebab dia ambil peluang untuk berubah. Bermula daripada 10 terawal Zulhijjah. Barakah hari yang barakah. Tuan yang dirahmati Allah Subhanahu taala sekalian. Jalan pintas ke syurga. Saya ceramah sejam ya. Jangan risau, tinggal lagi 35 minit. Hmm. Saya ceramah di mana pun, satu jam saja. Ha, Ustaz Azhar dua jam, dua jam setengah. Kuat dia, sebab tu dia kahwin tiga. ha, <laughs> ini dia dengar nanti ni, tak kawan tak apa, kawan. <laughs> dia gagah, Masya Allah. Dua jam, saya pun tengok, subhanallah. Gagah dia selalu selalunya kekuatan begitu datang daripada qiyamul lail tok tok guru yang kuat begitu datang daripada qiyamul lail subhanallah tuan-tuan yang dirahmati Allah syurga jalan pintas ke syurga sebenarnya tiada jalan pintas tiada jalan pintas syurga dan neraka dua keadaan yang sangat menginsafkan semua kita menginsafkan kita sebab apa tuan-tuan? Sebab kita tiada pilihan yang ketiga. Tak ada pilihan yang ketiga. Dua sahaja. Tuan-tuan mati, saya mati. Kita ke barzah, kita ke mahsyar. Kemudian nama kita dipanggil seorang demi seorang. Kita tak duduk dalam masjid begini yang ada kipas dan ekon. Di mahsyar kita duduk di satu tempat yang luas luas mata memandang tiada ada pokok tidak ada bukit tidak ada gunung tidak ada rumah tidak ada bangunan yang ditinggalkan tidak ada sungai tidak ada tasik tidak ada laut bahkan tidak ada tempat yang dalam sikit pun tak ada kesemuanya adalah tanah rata ketika itulah nama kita satu persatu dipanggil selepas nama kita dipanggil buku amalan kita dikeluarkan ditimbang setiap saat amalan kita termasuklah malam ini kita duduk di masjid ini nanti amalan kita malam ini akan dibentangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Allah sendiri bukan para malaikat Allah jalla jalaluh yang menjadi hakim ketika itu panggil nama kita semua waktu itu hanya ada dua berbaki dua jalan ashabul yamin Wa ashabu shimal Hanya berbaki dua jalan Tidak ada pilihan yang ketiga Ashabul yamin Mereka yang akan dibawa menuju ke syurga Wa ashabu shimal Mereka yang akan diheret Dengan gelung-gelung besi Yang dimasukkan daripada mulut mereka Dan tembus kemelalui dubur mereka Diheret, direntak Lalu dihumban masuk ke dalam api neraka jahannam wal a'udzubillah dalam keadaan penuh penghinaan dua pilihan tak ada pilihan ketiga dan harga syurga itu sangatlah mahal sebab dia adalah satu tempat tidak ada lagi orang miskin tidak ada lagi ujian syurga adalah tempat yang tidak ada lagi sakit tak ada sakit tiada kemiskinan Tiada penghinaan di dalam syurga, sihat selama-lamanya, kaya selama-lamanya, Mashhur selama-lamanya, mulia selama-lamanya, tiada salat selama-lamanya dalam syurga. Tak ada solat. Tiada salat, tiada salat, tiada haji dalam syurga, tiada zakat dalam syurga. Syurga tempat bersenang-lenang tempat seronok tempat seronok sebab tu bayaran dia mahal bayaran dia ialah kamu jual dunia ni kepada Allah untuk Allah gantikan dengan syurga kamu jual dunia ni kepada Allah aku pinjamkan dunia ini kepada kalian aku tu Allah Allah pinjamkan dunia ni kepada kita Allah pinjamkan dua mata. Allah pinjamkan tubuh badan yang elok. Allah pinjamkan suara yang cantik. Allah pinjamkan 500 600 ribu dalam duit kita. Simpanan kita. Allah pinjamkan 2 3 biji kereta mewah kepada kita. <coughs> semua pinjaman ini untuk Allah uji. Allah nak minta balik. Allah kata bagi kepada aku dunia. Allah sebut dalam Quran Berikan kepada aku dunia Untuk aku berikan Akhirat Azan Azan <coughs> Azan ke? <coughs> Nak azan tak? Oh, <coughs> Itu syurga <coughs> Kita terus ni Nak tahu ya Baik Allah SWT sebut dalam surah Al-Kahfi <coughs> A'udhu billahi minasyaitanir rajim Innal amanu Wa amilu salihat <coughs> Kanat lahum jannatul firdausi nuzula Dua syarat Dua syarat untuk mendapat syurga. Innallazina amanu sesungguhnya orang-orang yang beriman. Syarat yang pertama iman. Syarat yang kedua buat baik. Kamu tak perlu kaya untuk masuk syurga. Ingat tuan. Kamu tak perlu kaya untuk masuk syurga. Kamu tak perlu ada jawatan untuk masuk syurga. Kamu tidak perlu masyhur untuk masuk syurga. Kamu beriman dan kamu banyak melakukan amal salih, amal kebaikan Kamu layak untuk masuk ke dalam syurga Subhanallah Subhanallah Dua syarat Yang paling ditakuti oleh semua orang Ialah apabila Allah subhanahu wa ta'ala Tarik ni'mat iman daripada diri dia Wal'iyadzubillah Ni'mat iman Hari ini semua dalam masjid ni, semua dalam masjid ni. Kita semua adalah umat Nabi SAW Yang boleh menyebutkan kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Semua boleh sebut Alhamdulillah Dalam masa lima saat ni Lima saat Pujian bagi Allah Pujian bagi Allah Yang menghadiahkan iman kepada kita semua Tuan-tuan sekalian hanya 2 bilion Islam 6 bilion tidak Islam Tuan-tuan bayang sekarang Tuan-tuan adalah salah seorang yang berada di negara yang bukan Islam Tak payah pergi jauh ke Amerika Syarikat Tak payah pergi jauh ke India Vietnam Bilangan orang Islam di Vietnam adalah tidak melebihi 1% Tak lebih Bukan 1% tidak melebihi 1% Saya pergi ke Vietnam Saya dah pergi ke Vietnam Pergi tengok beberapa hari Tengok masyarakat dia Tengok Saya, saya perhati muka Seorang demi seorang Saya tengok muka Yang muda Yang tua Yang kanak-kanak 99 Perpuluhan Sekian-sekian Bukan Islam Maka ketika itu saya terbayang Maha suci Allah Yang telah melemparkan hidayah kepada saya Alhamdulillah Kalaulah kedudukan saya salah seorang yang berada waktu itu di situ Siapa yang nak pegang tangan kita bagi tahu la ilaha illallah Siapa nak pegang tangan kita Waktu itu nak bagi tahu tiada Tuhan melainkan Allah Siapa yang nak bawa kita untuk sebut La ilaha illallah Tak ada Maka itu adalah hadiah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Allah bagi hadiah Terima kasih Allah Sebab tu ahli syurga Bila dia langkah kaki kanan dan kiri masuk syurga Tuan-tuan tahu apa sebutan ahli syurga Alhamdulillahilladzi hadana Lihadah wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah tu ayat Quran dan itulah ucapan hari pertama penduduk syurga alhamdulillahillazi hadana li terima kasih dan pujian bagi Allah yang telah menghidayahkan kepada kami semua Islam ini iman ini Tuan, tuan tinggal lagi nak jaga iman ni kekal sampai ke akhir hayat. Tuan, tuan tengok iblis laknatullah. Iblis iblis sudah beribadat puluhan ribu tahun wallahu aalam, Duduk satu tempat. Dia iblis ni bukan semayang dalam Kaabah tau. Kita boleh masuk Kaabah pun sebulan. Teringat seronok. Contohlah. Bukan semayang dalam Kaabah, semayang depan Multazam pun seronok dah, depan Multazam. Kalau boleh masuk, solat, doa, baca Quran dalam Kaabah, buat bina ni. Mukim ni dia seorang sahaja. Siapa pernah masuk, semayang dalam Kaabah, angkat tangan. Nabi cium tangan. Eh? Ambil berkat. Betul, jarang. Iblis bukan solat di dalam Kaabah Iblis solat di atas langit tujuh Bersama dengan para malaikat Yang walaupun dia bukan malaikat Iblis, dia keluarga lain Solat Sebaris dengan Jibril, Israfil, Mikail AS Kedudukan dia waktu itu Tetapi ketika mana dia ingkar dengan arahan Allah Hilang imannya Hilang kedudukannya Hilang maruahnya Diusir iblis Ta'anatullah Diusir Pada malam ini Sehingga ke malam ini Sampai bila-bila Iblis adalah makhluk yang paling terkutuk Dan yang paling dibenci oleh Allah Jalla jalalu Ni'mat iman Ni'mat iman besar nikmat iman jaga elok-elok bulan lepas tengok ajaran sesat saya pelik ajaran sesat bagi tahu Allah itu Muhammad Muhammad tu ialah Allah sebenarnya bukan orang cacat entah orang orang betul orang ada akal mukallaf bukan dia seorang ramai habis dengan i'tiqad yang macam tu habis iman Habis iman Jaga anak-anak Jaga anak-anak Dua bulan lepas Ajaran sesat lain pula Banyak Ratusan ajaran sesat Di Malaysia Di seluruh Malaysia Ada ratusan Walaiya zubillah dua syarat yang pertama iman yang kedua amal soleh ada laki-laki ada laki-laki saya tak mau cerita yang ni dah tuan dah selalu dengar iaitu manusia yang paling rendah di dalam syurga ahli syurga yang paling susah ataupun yang paling rendah kedudukan dalam syurga ahli syurga yang paling susah dan paling rendah kedudukan dalam syurga siapa seorang lelaki dia keluar daripada neraka dia orang terakhir selepas lelaki itu keluar tidak ada makhluk yang keluar daripada neraka tak ada Selepas lelaki itu keluar, kesemua penduduk neraka adalah penghuni kekal neraka. Wanayahazubillah, wanayahazubillah, wanayahazubillah. Selepas lelaki itu keluar, semua penghuni neraka adalah penduduk kekal neraka. Wanayahazubillah. Contohnya, bayangkan bangunan ini neraka, bayangkan dan api, dan api kesemuanya adalah api. Apa tuan-tuan bayang? Mesti kita nak panjat untuk keluar. Ya, itu yang berlaku kepada penduduk neraka. Mereka memanjat dinding-dinding neraka. Apabila sampai di tebing, para malaikat menampar, menendang mereka dan jatuh semula. Kita bayangkan bangunan ini adalah neraka. Yang kita terfikir ialah kurangkan azab kalau boleh ada hari dikurangkan azab Ataupun ada hari diringankan azab Itulah yang diminta oleh penduduk neraka Rabbana Wahai Tuhan kami Ringankan sekali-sekala azab kepada kami Lalu Allah berfirman kepada mereka Ikhsa'u Falatukan limun Diam kalian Dengan seorang pun bercakap Walaupun satu perkataan Ada ni Ada kutipan Oh saya lancar, saya sebut lah Ha, macam Saya umum eh? Ha? Ha, sebab lagi ramai pula pegang kantong tu ha, Dekat kan? <laughs> Bukan boleh zaman ni bahaya eh? Ha? Okey kita masjid ada Lancarkan kutipan Uh, ala, mereka tak pakai baju khas tapi ada apa nama ni ada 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 name tag Ha, Nentek gambar masjid nah. Name tag rumah dia jangan. <laughs> ha, jangan bagi. Yang tu suruh dia duduk. Tiga orang eh. lima eh, kena 50 orang ni. <laughs> Ada 10 orang. Okey, tak apa. Boleh boleh ni. Pelan-pelan tak apa. Hmm. Untuk imarah masjid Program untuk imarahkan masjid InsyaAllah Masjid ni aktif Alhamdulillah Apa tadi? Cerita apa tadi? Tak tahu ha? Orang tak akhir Dia pun tak tahu ha? Asyik Asyik tengok Manusia terakhir Hasbunallah wa ni'mal wakil Dia yang terakhir Sudah disiksa Pernah merasakan azab dan siksaan api neraka. Tonton tahu bila dia keluar daripada neraka. Neraka ini bentuknya dalam. Bila dia keluar daripada neraka, dia masih sempat mengelak sambaran api neraka. Masih menyambar-nyambar lagi api. Dia pun keluar daripada daripada neraka, apa dia sebut di mulut dia? Dia kata alhamdulillah, maha suci Allah. Lagi ni dia kata Maha Suci Allah, Allah telah memberikan aku satu pemberian keluar daripada neraka tu. Dia kata tidak ada makhluk yang pernah dapat pemberian ini. Padahal orang masuk syurga habis dah. Orang dah masuk syurga habis dah, dia ingat bebas daripada azab api neraka tu adalah sebesar-besar pemberian Allah. Jalla jalaluh kepada semua makhluk. Dia kata aku seorang je dapat yang ni. Terima kasih Allah. Aku seorang je dapat yang ni. Terima kasih Allah. Sebab apa? Sebab Nabi kata seandainya seorang yang paling kaya di dalam muka bumi dia yang paling kaya yang paling bahagia. Tengoklah Nabi sebut. Seandainya Dipilih satu orang yang paling kaya, yang paling bahagia di atas dunia ni. Lalu dicelupkan ke dalam neraka sesaat. Dicelupkan di dalam neraka satu saat. Secelup diangkat orang yang paling kaya, paling bahagia ni. Nescaya satu celupan satu saat celupan di dalam neraka bila keluar orang tu dia akan sebut bahawasanya dia tak pernah mendapat apa-apa nikmat di dunia dulu lupa semua nikmat maka satu celupan sebab tu lelaki ni <coughs> lelaki ni lelaki terakhir masuk dalam syurga ni dia kata laqad a'tani llahu syai'an ma a'tahu ahadan minal alamin subhanallah itu hak saya baca tu adalah teks hadis tu yang Nabi sampaikan ucapan lelaki terakhir masuk ke dalam syurga dia kata Allah tak pernah bagi ke orang lain terima kasih Allah padahal dia adalah yang terakhir Nabi kata dialah yang paling bawah sekali dalam syurga paling bawah subhanallah apabila sampai di depan pintu syurga satu dua tiga Duduk dekat dengan pintu syurga Sehingga sudah bau wangi-wangian syurga Sehingga sudah mendengar kicauan dan bunyi-bunyian daripada dalam syurga Sehingga boleh sudah melihat Mengintai keadaan di dalam syurga daripada tembok syurga yang terbuka Waktu itu Allah SWT pun sebut Allah Ta'ala pun sebut kepada lelaki ni Minta kamu nak apa Bayangkan apa yang kamu nak Lalu Allah SWT pun kata kepada lelaki ini Aku berikan kepada kamu Seperti kekayaan dunia dulu Dunia-dunia Bukan paling kaya di di Tanah Merah Bukan paling kaya di Pasir Mas Bukan paling kaya di Asia Tenggara Bukan Allah swt kata aku berikan kepada kamu seperti dunia seperti sebiji dunia kemudian aku gandakan kemudian aku gandakan kemudian aku gandakan kemudian aku gandakan, kemudian aku gandakan. sehingga sepuluh kali dia kata lelaki ini kata kepada Allah atas ta'ziubi wa anta Rabbi alalamin wahai Tuhan Kenapa mempersendakan aku sedangkan kamu adalah Tuhan sekalian alam? Dengan Allah perli dia. Dengan Allah Allah main-main dia, bukan. Sebenarnya kata Rasulullah itulah kedudukan dia, kekayaan yang dia ada. Kekayaan yang yang dia ada dalam syurga. Subhanallah. Subhanallah. Manusia ketika dia tahu hakikat syurga dia tidak lagi mengejar dunia ini Dia tidak akan lagi berseteru dan berperang untuk dunia ini Dia tidak akan lagi gila-gila untuk mengejar pangkat di dunia ini Tuan-tuan tengok alim ulama salafus salih Alim ulama yang rabbani Dia tak heran dengan syurga ini Dengan dunia ini Kamu nak sejuta? Silakan Kamu nak jawatan tu, Silakan Ambil sebab sebab tak ada nilai dibandingkan dengan nikmat dengan nikmat syurga yang dikejar oleh orang orang yang tahu nikmat syurga itu. Dia tak kisah. Dia tak pernah kisah dengan dunia yang dijilat dan dihambat oleh manusia. Maka tak pernah heran. Maka jaga iman. Jaga iman. Kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala Ni ramai orang soleh dalam ni. Kita minta kepada Allah wahai Allah matikan kami semua dalam masjid ni dengan husnul khatimah. Amin. Amin. Jangan matikan kami wahai Allah dengan keadaan suul khatimah. Tuan-tuan sekalian, Allah nak apa daripada kita dunia ni? Allah nak buat baik. Sebab tu kita pernah mendengar seorang wanita seorang wanita ahirah. Wanita apa? yang jual diri ni. pelacur. Tak kataan Melayu tak datang. Pelacur, wanita pelacur. Dia buat apa? Bagi bagi minum. Tonton sekalian, wanita pelacur turun ke dalam sebuah telaga. Dalam keadaan cuaca yang panas. Dia turun minum air. Dia naik atas dan naik dah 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 nak kena panjat tembok telaga tu. Panjat ada seekor anjing. Anjing yang tak ada harga. Seekor anjing yang kehausan. Wanita itu rasa ihsan dengan hamba Allah itu. Dia rasa ihsan. Dia turun semula. Lalu dia ambil air bawa naik bagi minum kepada anjing itu Allah ampunkan wanita itu Ghafarallahu laha Allah ampunkan wanita itu Allah rahmat dia dengan perbuatan dia itu pada khalal jannah dia masuk syurga Allah tak minta kekayaan kamu Allah tak minta kemasyuran kamu Allah tak minta pangkat kamu yang tinggi Allah nak kamu baik jaga iman baik Jaga iman dan lakukan kebaikan. Ada seorang sahabat nama Amr ibn Thabit. Sahabat nama Amr ibn Thabit masuk syurga tak pernah semayang satu rekaan pun. Kan banyak kisah tu. Sahabat. Dia Nabi berdakwah dia tak mahu Islam sebab duit riba dia banyak duit riba dia banyak ini yang disebutkan oleh para ulama antaranya dalam kitab al-isabah oleh Imam Ibn Hajar duit dia banyak duit riba dia banyak jadi kalau dia masuk Islam duit-duit itu tak boleh dipakai tak boleh diguna untuk kepentingan pribadi maka dia tak mau masuk Islam sampailah tahun ke-3 Hijrah tahun ke-3 Hijrah dah lama Nabi berdakwah di Mekah 13 tahun Nabi berdakwah di Mekah. Tahun 3 Hijrah maksudnya 16 tahun Nabi berdakwah, dia rasa nak masuk Islam. Dia pun masuk dalam peperangan Uhud. Hari masuk Islam, hari itu menyertai perang Uhud. Sampailah beliau luka parah. Orang pun angkat dia. Orang pun angkat dia, dia pun kata aman tu billah, sebenarnya aku dah Islam hari itu sebab orang kenal dia tak Islam rupanya hari perang itu dia masuk Islam tak ada sahabat tahu ketika mana dia berada pada saf para sahabat saf umat Islam athbatatul jiraha dia mengalami luka parah orang pun angkat dia dia kata tu billah sebenarnya aku dah Islam orang tanya dia lagi kamu berjihad untuk mempertahankan keluarga dan kabilah Ataupun mempertahankan Allah dan Rasul Dia pun jawab, dia kata Bal Ghadaban lillahi wa rasulih Dia marah Maksudnya mempertahankan Allah dan Rasul Akhirnya dia meninggal sebab luka parah tak pernah berpuasa walaupun seminit tak pernah solat walaupun satu rakaat baru masuk Islam sahabat pun bawa jenazah dia sahabat cerita keadaan dia ni Amr ibn Thabit ni sahabat cerita kepada Rasulullah apa jawab Nabi Nabi kata innahu lamin ahlil jannah Nabi kata dia ahli syurga dia ahli syurga apa syarat dia iman bila dia masuk Islam Allah ampun semua dosa dia Allah ampun semua dosa dia Seolah-olah dia dilahirkan pada hari itu Orang tak tak dosa Sebab tu Nabi kata Innahu lamin ahli jannah Dia ahli syurga Walaupun belum sempat buat amal salih Belum sempat buat amal ibadat Allah nak apa? Allah nak iman Ini syarat pertama paling besar Allah nak iman Pelihara iman Jaga iman Minta dengan Allah Allah Rabbana la tuzir Qulubana Ba'da'idh Adaitana Wahab lana Min ladunka rahmatan Innaka antal wahab Allahumma ya muqallibal qulub Thabbit qulubana Ala Dinika Wa ta'atik Minta kekal iman Minta kekal iman Minta Allah kekalkan iman pada diri kita. Dan tuan-tuan tengok apa nama ni lelaki yang bunuh bunuh 100 orang. Lelaki yang bunuh 100 orang. Semua orang tahu kisah tu. Saya tak sesahkan cara terperinci ni sebab semua ni kaki kuliah. Kaki ceramah kan semua orang tahu. Lelaki yang bunuh 100 orang pada hari yang dia bunuh 100 orang dia rasa nak bertaubat. Bertaubat betul. Bukan umum kat TikTok. Nak taubat. Lepas tu hari-hari tunjuk baca Quran, Hari ni dah masuk juzuk ke-6. Rasa macam hebat pula. Kan? Dia puji dia dia bertaubat betul dia puji diri dia sendiri. Betul up pula. Itu taubat orang hari ni. Taubat yang kena tayang, no? Uh, tayang, tunjuk ke orang wal a'udzubillah. Bila dia bertaubat, dah bunuh 100 orang. Siapa pernah bunuh orang kat tangan? Seorang cukup dah, seorang aja. Cicak tak kira lah. Bunuh cicak tak kira dibunuh bunuh orang Tuan-tuan kita bukan pernah bunuh orang Bunuh seratus orang Rasa nak bertaubat Akhirnya Bertaubat Belum belum sempat mengerjakan ibadat Allah ambil nyawa Allah ambil nyawa Apabila Allah ambil nyawa Dia ni apa? Dia ni apa? Setiap kita yang mati pada hari kematian kita selain daripada wajah malakul maut yang meninggal malam ni akan melihat malakul maut ni di kalangan kita ni contoh yang meninggal malam ni akan melihat malakul maut satu yang kedua dia akan melihat sama ada pasukan malaikat-malaikat rahmat ataupun pasukan malaikat-malaikat azab Seandainya yang datang ketika itu Kesemuanya wajah berseri-seri Kesemua mereka yang ramai para malaikat itu dalam keadaan bersenyum-senyum kepada kita Ketahuilah kamu mati dalam keadaan husnul khatimah Alhamdulillah Semua wajah bercahaya, berseri-seri, senyum Sebut kat kita, ah, jangan takut, la tahzan, la takhaf Bashir, abshir, abshir Berita gembira Malaikat-malaikat kumpulan rahmat ni akan sambut kita. Selepas malaikat maut ambil nyawa kita, kita akan diiring beramai-ramai malaikat rahmat bawa kita pergi naik ke langit satu, langit dua. Tetapi sekiranya yang datang ketika itu kesemuanya berwajah bengis. Tak ada seorang pun yang senyum kepada kita. Muka mereka hitam legam wallahu alam maka ketahuilah ketika itu kematian kita adalah mati suul khatimah wal iazubillah lelaki yang bunuh 100 orang ni dua-dua malaikat datang dua-dua pasukan dua-dua pasukan datang sehingga mereka berebut untuk ambil roh malaikat roh lelaki ini kata para malaikat rahmat dia datang dalam keadaan bertaubat membawa hati yang ikhlas untuk bertaubat kata pasukan malaikat azab lam yasjud lillahi qattu akan tetapi dia belum pernah sujud kepada Allah walaupun sekali kami nak ambil kami yang nak ambil roh dia iaitu malaikat azab Allah hantar malaikat lain ukur tempat dia mati dengan tempat baik yang dia pergi dan juga tempat jahat yang dia tinggalkan kampung jahat yang dia tinggalkan kampung yang penuh dengan orang fasik Maka mereka mendapati tempat mati lelaki ini Dekat sejengkal sahaja Sejengkal ya Dekat sejengkal sahaja Tempat mati dia lebih dekat dengan tempat baik yang dia nak pergi sejengkal Daripada berbanding dengan tempat jahat, kampung jahat Tak elok yang dia tinggalkan Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT sekalian Yang terakhir, dua minit yang terakhir sekali ialah Syurga yang paling tinggi adalah syurga Firdaus Di dalam syurga Firdaus Ada kesemua para Nabi dan Rasul Allahu Rabbi Ada semua para Nabi dan Rasul dalam syurga Firdaus Ada ratus ribu Nabi Ada ratus ribu Nabi Tuan-tuan bayang ni baru lima, dua tiga ribu ni Kita ni Bilangan keseluruhan Nabi adalah ratusan ribu Lebih kurang, lebih kurang 124 ribu Nabi Rasul 313 Kesemua mereka, Nabi dan Rasul ini Akan berada dalam syurga Firdaus Sebab itu, kita orang biasa Saya, Wadi Anwar, kita semua orang biasa Kalau nak minta dengan Allah, minta syurga Firdaus syurga Firdaus, ia adalah syurga yang paling tinggi, yang paling mewah nak mudah faham macam kereta kita lah tuan-tuan, no? ada Azia, atas kit Beza atas kit Vios atas kit, apa, Velfire atas kit MERS kot, MERS dengan BMW kan atas kit Mustang atas lagi Lambo Atas lagi Rolls Royce nak sebut tak reti. Rolls Royce itulah hak 3 juta 4 juta tu. Samalah dalam syurga nanti. Semua ada kenderaan mewah tetapi kenderaan mewah itu tidak sama nilainya, kemewahannya. Nak yang paling mewah minta syurga, minta syurga firdaus insya-Allah. Semoga Allah Subhanahu taala memudahkan jalan kita semua untuk masuk ke dalam syurga firdaus untuk mendapat redha Allah subhanahu wa ta'ala amin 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 wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh